Turut diumum Perdana Menteri, Ahli Parlimen Bukit Gantang, Datuk Syed Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Fasal akan diberi tanggungjawab menerajui jawatankuasa di bawah mesyuarat khas Majlis Tindakan SAR Hidup Nakol. Jelas Datuk Sri Anwar, bekas pengerusi Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM itu akan mengetuai kluster terbabit bagi membantu kerajaan merangka pelan strategik mengawal harga barang. Sebab itu saya nanti tugaskan Saudara Syed Abu Hussein untuk bantu tunggu dalam syarat penyelarasan harga bahan makanan ini, NAKOL, dan kita akan sahkan supaya dia akan mengepalai kluster yang tambah ikhtiar supaya jualan madani ini dapat kita tingkatkan di seluruh negara.